Cik, betul ke yang Boki kata kau mandi bilik air mesti berbuih? Dan nama pun pakai sabun ke? Takkan tak pakai sabun ni seorang je mandi tak pakai sabun ke? Sebab itu separuh dari iman. Takkan nak air belakang tu, geram lah aku. Yang apa nak buat kalau ada jerawat? Jangan picit, biarkan je. Biarkan cai. Ke mana tu? Thank you 15 star Afnan Adil. Thank you for the star. Semoga kena murahkan rezeki. Hard gila geng. Huih. Indah jangan marah-marah. Tak sumpah aku dengan tak tadi. Mana ke? Salam Jumaat ya guys, salam Jumaat. Oh, ikut gun ni. Yang pakai device apa? Pakai iPhone 11 Pro Max. Tidak saya sepi je live. Boleh jadi.
Thank you Nur Aisyah, thank you 15 stars. Semoga dia murahkan rezeki. Dia tunjuk gameplay Ryzen sekali. Ryzen bisa bos. Dia chicken solo squad. Chicken solo squad ni. Okay, ada orang depan ni. Ramainya. Orang kat situ. Orang kat situ. Kau tanya kalau info apa yang kau okey untuk PUBG? Info apa okey untuk PUBG? Original iPhone je dah okey dah. Cik suntik lewat. Thank you 50 star Faria Irfan. Mantap Ayan. Mantap. Thank you for the star. Disuntik lewat bos. Ya macam mana nak padu PUBG? Apa tu? Banyakkan training. Apa tu? Auto content ni, auto content lah. Mantap, mantap. Thank you 50 star ya. Jadi 30 kill. Satu.
4 lagi. Okey ni. Thank you 15 star Fahri Irfan. Konten lu. Okay, berapa saya lupa 3 betul lah, eh share. 3 betul lah, eh share.